أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurulillah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah dan taufik. Mudah-mudahan kita sentiasa dikurniakan Allah hidayah dan taufik. Kuliah Masjid Abidin pada malam ini ingin menjelaskan kalam hikmat Syekh Ahmad Ibni Athaillah Al-Iskandari radhiyallahu anhu yang ke-42, yaitu berkait dengan persoalan membersihkan diri daripada sifat-sifat kemanusiaan yang buruk, yang merupakan manhaj untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Syekh, ukhruj min awsafi bashariyatika an kulli wasfin munakidin li'ubudiyatika litakuna linida'il haqqi mujiban wa min hadratihi qaribah. Yang bermaksud, keluarlah dari sifat-sifat kemanusiaanmu, yakni yang buruk dan rendah, yang semua sifat yang menyalahi kehambaanmu, supaya mudah bagimu untuk menyambut panggilan Allah dan mendekat kepadanya. Kalam hikmat yang ke-42 ini menjelaskan kepada kita satu manhaj, yakni cara untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dalam kehidupan manusia pada hari ini, cara untuk mendekatkan diri kepada sultan itu macam-macam cara, macam-macam kaedah digunakan pakai oleh orang-orang yang dahagi untuk mendapat kedudukan di kalangan orang-orang yang berpangkat dan berpengaruh, yang berkuasa dan macam-macam. Tapi untuk mendekatkan diri kepada Allah bagaimana? Apakah ada persamaan dengan cara-cara yang digunakan untuk mendampingkan diri dengan orang yang berpengaruh, orang yang berkuasa seperti sultan dan sebagainya, penguasa-penguasa? Apakah seperti itu atau bagaimana? Barangkali ada beberapa persamaan, adalah sikit-sikit persamaan itu, tapi pada dasarnya tidaklah sama. Maka kalam Syekh ini mengatakan kepada kita, keluarlah dari sifat-sifat kemanusiaanmu yang buruk. Supaya apa? Yakni sekiranya kamu berjaya membebaskan dirimu daripada sifat-sifat kemanusiaanmu yang buruk itu, maka natijahnya engkau akan mudah untuk menerima seruan Allah Subhanahu wa ta'ala. Perintah Allah engkau akan terima dengan mudah dan senang.
engkau tidak akan terasa berat dan terbeban dengannya. Hatimu dengan rela hati menerima perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah kesannya. Perintah-perintah Allah kau dapat menerimanya dan melaksanakannya dengan mudah. Yang barangkali sekiranya sifat-sifat buruk itu tidak dibuang, engkau begitu susah nak terima seruan itu. Seruan dan perintah Allah banyak di dalam Al-Quran dan hadis. Ada orang menerimanya dengan penuh keberatan, ada orang tak terima langsung. Perintah supaya salat diabaikan, perintah supaya melaksanakan perintah-perintah yang lain, supaya berpuasa tidak diendahkan. Ini berat nanam. Sebahagian mereka itu mendengarnya, menerimanya, tapi dengan penuh bebanan, berat. Dilaksanakannya juga salat, tapi nebeng. Tok imam baca panjang sikit, gelisah, macam-macam lagi lah. Pasti orang nebeng. Ujung-ujung waktunya capur dua. Dua waktu capur sekaligus, lalu senang. Dan macam-macam terima manusia. Diterimanya bukan tidak diterima, tapi dengan penuh rasa keberatan. Tapi ada di antara mereka itu yang menyahut suruhan itu dengan hati yang terbuka, hati yang tenang, senang dan merasa bangga dengan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka yang bagaimanakah orang yang seperti ini? yakni orang yang dapat menerima seruan Allah dengan hati yang mudah, lapang dan tenang itu, maka laluannya suci bersihkan dirimu daripada pengaruh sifat-sifat kemanusiaanmu yang buruk. Hasilnya kau akan menerima seruan itu dengan mudah dan senang hati, dengan redha dan hati yang terbuka. Dan yang kedua, natijahnya hatimu akan mendekatkan diri kepadanya. Hatimu akan mencapai darjat dekat pada hadratnya. Apa maksud hati yang dekat pada hadrat Allah? Yang melaksanakan perintah Allah belum tentu hatinya dekat, bahkan lebih jauh lagi. Terutama yang melaksanakan perintah Allah atas dorongan kesombongan, atas dorongan riak dan macam-macam. Badannya dinilai sebagai dekat kerana beribadah, tapi hakikatnya sangat jauh dari hadratnya, sangat jauh. Atau dekat sikit, tidak ada dorongan-dorongan tadi, dorongan riak, dorongan kesombongan dan takabur, tetapi tidak ada khusyuknya. Ibadahnya terlaksana, amalannya dilaksanakan, tetapi hatinya entah ke mana perginya, pasal raya mana dia masuk. Macam-macam keputusan dibuat dalam ibadah dia tu, macam dalam mesyuarat dia buat kadang-kadang. Banyak keputusan kita ni kita buat masa kita tengah solat. Nak pergi situ kaki, nak buat ni lepas ni, macam-macam keputusan kita buat. Macam-macam pesen solat kita ni. Jadi badannya dikira dekat kerana beribadah, tapi hatinya belum tentu. Maka Syekh menyatakan panduan di sini, keluarkan, bersihkan dirimu daripada sifat-sifat buruk kemanusiaan dirimu itu. Nescaya kau akan dapat dua perkara ini. Satu, penerimaan terhadap suruhan Allah diterima dengan mudah. Yang kedua, hatimu mendekatinya, dekat pada hadratnya, yakni dalam bahasa lain, hatimu akan mencapai hakikat ihsan. Engkau merasa berdepan dengannya, merasa berada pada hadratnya, di mana engkau berada pun. Maka demikianlah. Jadi inilah sebenarnya manhaj ahli tasawuf. Kerana itu ramai ulama tasawuf ini memberi definisi, memberi ta'rifan yang bermacam-macam mengenai tasawuf ini. Kalau nak diperhatikan, huraian dan tafsiran ta'rifan yang diberikan oleh para ulama ribuan jumlahnya, banyak sekali.
Kata salah seorang ulama, Syekh Ahmad Zarruq, dia kata, aku telah mengkaji dan meneliti, aku temui hampir 2000 definisi ta'rifan yang diberikan oleh ulama tentang apa sebenarnya tasawuf ini. Tapi semuanya kembali kepada suatu fakta saja. Sidqu tawajjuhil qalbi ilallah. Benar penghadapan hatimu terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Hatimu benar-benar merasa berhadap kepada Allah. Inilah kekunci tasawuf. Segala persoalan yang berkait dengan tasawuf adalah cabang daripada perkara ini. Maka kerana itu Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu ketika menjelaskan makna tasawuf ini, simple saja perkataannya. Tasfiyatul qulub amma siwallah. Itu mudah. Mudah definisi, tapi tak mudah nak boleh. Tak mudah sangat, tapi taklah payah sangat. Tapi tak mudah sangat. Tasawuf sebenarnya ini tasfiyatul qulub amma siwallah, mencuci bersihkan hatimu dari sesuatu yang lain dari Allah. Sesiapa yang mampu mewujudkan situasi jiwa seperti ini, dia seorang sufi. Tapi kalau tidak, dia sapi, bukan sufi. Tahu sapi boleh pelaga, pogong orang tu, pogong orang ni, pelaga orang tu, pelaga orang ni. Ni bakal sapi, ni bukan bakal sufi. Kalau sufi, hati nuraninya bersih, tidak ada kesombongannya, tidak ada kebenciannya, penuh dengan rahmah, penuh dengan kasihan belas, penuh dengan baik sangka, penuh dengan usaha islah. Ini jiwa sufi, tasfiyatul qulub. Tapi kalau penuh sumbak sembong, kata orang, sekarang sumbak sembong, ada belaka pak tapang, sombong pun dah ada, asak pun lebih daripada orang. Ini bakal sapi, ni bukan bakal sufi. Na'udzubillah min zalik. Tasfiyatul qulub amma siwallah. Jiwa yang penuh dengan rahmah, penuh dengan kebaikan, penuh dengan kejujuran, penuh dengan tawadu, penuh dengan makrifat. Ini jiwa sufi yang sebenar. Maka sebab itulah ada orang tanya Al-Imam Junaid, ada orang tanya Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami tentang jalan macam mana ni, laluan ni nak mendekatkan diri kepada Allah ni. Macam-macam manusia ni berhuraian, macam-macam petunjuk yang ditunjukkan oleh manusia. Ada orang kabur lagi dalam hutang baru boleh jumpa Tuhan situ. Lagi dalam hutang tak ada orang tu boleh jumpa situ tu. Dia cari jugalah tu, apa hutang cerong tu. Kono-kono Tuhan duduk situ. Macam-macam. Kata Hamzah Fansuri, aku mencari Tuhan pergi Natarawa sekali, sampai ke Mekah aku pergi. Akhir sekali aku temu dalam rumah aku sendiri. Masya Allah. Temu tu dengan arti yang khusus lah, maksud yang khusus. Bukan temu cokoh, tidak. Kenapa ala bahasa di supi ni. Demikian juga ungkapan-ungkapan tokoh yang lain begitu juga. Jadi ada orang tanya Syekh Abu Yazid, bagaimana cara untuk memasuki hadrat Allah? Kalau atas dunia ni nak jadi orang kiri kanan sultan, itulah duduk dalam damping, duduk dengan dia semua tu. Atas dunia orang masih mulia dengan benda tu. Imam Ghazali ni selalu buat bandingan benda tu. Sebab apa? Zaman dia tu orang rasa bangga dengan benda tu. Kerana penguasa pada zaman itu penguasa yang dilihat penuh penghormatan, dengan penuh kemuliaan, dan orang boleh duduk dekat, sangat mulia. Itu zaman Imam Ghazali. Sebab tu Imam Ghazali bila bab ketuhanan ni banyak mentashbihkan dengan sultan. Kerana orang bila sebut gitu orang tergambar, mudah faham. Jadi bila orang tanya Syekh Abu Yazid, nak buat gimana ni nak memasuki hadrat Allah ni? Jawab Abu Yazid, khalli nafsak summa ta'al. Kosongkan hatimu, buang. Sebenarnya ini adalah merupakan ilham yang dicampakkan Allah ke dalam hati Syekh Abu Yazid.
ilham yang dicampakkan Allah. Ada banyak versi lah kisahnya. Ada yang mengatakan jawapan Abu Yazid kepada pertanyaan orang. Ada kalanya ada setengah riwayat itu menceritakan bahawa ini pengalaman kesukaran yang ditempuh oleh Syekh Abu Yazid dalam usaha nak memasuki hadrat Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Lalu dia bermunajat dan sebagainya. Akhir sekali Allah Ta'ala mengilhamkan jawapan ini, khalli nafsak summa ta'al, sunyikan hati nuranimu, bersihkan diri dari yang lain, kemudian datang menghadap aku, kata Allah dalam bentuk ilhamnya. Jadi petua sufinya begitu, menyuci bersihkan hati dari sesuatu yang lain sehingga terbuang kekeratannya, hijab-hijabnya, lalu hati pada waktu itu akan menerima limpahan nur hidayat Allah Subhanahu wa ta'ala, akan merasa dekat hati dengannya, akan terbuka rahsia marifat dan macam-macam lagi lah hidayah-hidayah khusus yang diberikan Allah kepada hamba-hambanya yang dikasihi. Kata syarih, sifat-sifat manusia, sifat basyariah, bila Syekh ni kata keluarkanlah sifat-sifat kemanusiaanmu, apa benda makna sifat-sifat kemanusiaan ni? Sifat-sifat kemanusiaan ni banyak. Maka minum pun disebut sifat basyariah. Nikah, bini, makan minum, tidur, bangun, semua itu adalah merupakan sifat-sifat basyariah. Apakah Syekh ini bila menyebut keluarkanlah sifat-sifat kemanusiaanmu, berarti jangan tidur, jangan makan, jangan bini, jangan segalanya, gitu ke maksudnya? Tidak, kita tengok dulu. Kerana sifat-sifat basyariah ini banyak maksudnya. Baik, sifat-sifat manusia yang berhubungan dengan faham agama terbahagi dua. Ini yang berkait dengan agama dibahagikan kepada dua. Yang pertama lahir, yakni sifat yang zahir, yang lahiriah, yakni perbuatan-perbuatan, tingkah laku yang zahir daripada yang dibuat oleh manusia ini, seperti pergerakan-pergerakan dia, gerak diam dia, termasuklah tadi makan minum dia, tidur bangun dia, nikah kahwin dia, dan macam-macam lah urusan-urusan kemanusiaan tu. Jadi yang pertamanya, bahagian pertama adalah perbuatan yang bersifat zahir, lahiriah, iaitu yang dilakukan dengan anggota jasmani. Perbuatan-perbuatan yang dilakukan oleh anggota zahir kita, itu adalah sebahagian daripada sifat-sifat kemanusiaannya. Perilaku kita, tindakan kita, perbuatan kita. Dan batin, bahagian kedua, jenis kedua, iaitu sesuatu yang sifatnya batin, tersembunyi di sebaliknya, di dalam, yang tidak dapat dilihat, yang tidak dapat dibuktikan dengan panca indera kita. Juga disebut sifat-sifat basyariah, disebut sifat-sifat kemanusiaan, iaitu yang berlaku dalam hati, yakni dalam rohani manusia. yakni segala sifat yang bersarang dalam hati itu juga dinamakan sifat-sifat basyariah. Jadi kalau begitu, sifat-sifat basyariah ini terbagi dua, yang zahir dan yang batin. Yang zahir segala gerak-geri manusia, perilaku manusia, perbuatan manusia. Dan yang batin segala sifat-sifat yang bersarang dalam hati manusia. Kedua-dua ini juga dinamakan sifat basyariah, sifat-sifat kemanusiaan. Sedang yang berhubungan dengan anggota lahir juga terbahagi dua. Ni perbuatan kita zahir ni, perilaku kita, tingkah laku kita, perbuatan kita juga terbahagi kepada dua. Yang sesuai dengan perintah bernama taat. Mana-mana perbuatan kita yang sesuai dengan perintah Allah, maka namanya taat, ketaatan.
Dan yang menyalahi perintah bernama maksiat. Mana-mana yang menyalahi maksiat. Jadi sifat-sifat kemanusiaan yang melibatkan perbuatan manusia terbahagi dua. Satunya yang bertepatan dengan perintah Allah, dan satu yang berlawanan. Makan minum kita, kalau kita makan yang halal bertepatan dengan perintah Allah, yang ini baik. Tapi kalau makan benda haram, itu haram, atau ini tidak haram tapi sifatnya haram, milik orang dan macam-macam, ini kemaksiatan, keburukan. Atau makan minum. Dan demikianlah segala perbuatan yang lain. Nikah kahwin pun serupa. Kalau dengan isteri kita itu kebaikan, tapi kalau dengan bukan, ya ini kejahatan, kemaksiatan. Dan demikianlah, kiaslah segala perbuatan manusia itu terpecah kepada dua, muafakat dengan syarak atau berlawanan. Maka timbullah ketaatan atau kemaksiatan. Itu sifat-sifat basyariah yang melibatkan anggota zahir. Demikian pula yang berhubungan dengan hati. Itu juga sifat basyariah yang berkait dengan hati manusia, yang di dalam manusia itu terbahagi kepada dua, juga dibahagikan kepada dua. Satunya yang sesuai dengan hakikat, yakni kebenaran, bernama iman dan ilmu. Yang bertepatan dengan kebenaran, dengan hakikat, itulah iman, itulah ilmu. Atau nak tambah lagi sifat-sifat yang mahmudah. Dan yang berlawanan dengan hakikat kebenaran bernama nifak dan kebodohan. Yang berlawan dengan kebenaran sama ada jadi kekufuran atau kemunafikan atau kebodohan atau sifat-sifat yang mazmunah termasuk juga. Maka demikianlah. Jadi sifat-sifat basyariah ini secara umumnya boleh dibahagikan kepada dua. Satunya yang buruk, satunya yang baik. Yang buruk ni ada hak zahir, ada hak dalam. Yang baik ni gitu juga, ada hak zahir, ada hak dalam. Jadi bila ni Syekh ni kata, keluarkan sifat-sifat kemanusiaanmu yang buruk, melibatkan yang zahir dan yang dalam tu. Kalau yang zahir, perbuatan-perbuatan burukmu tinggalkan dia. Kalau yang batin, yang dalam, sifat-sifat mazmumah yang bersarang dalam hatimu, bersihkan dia. Kalau ini berjaya diusahakan, kalau ini berjaya dilaksanakan, orang akan mendapat dua perkara tadi. Akan merasa senang untuk menerima perintah Allah, menyahut perintah Allah dengan senang dan rela hati. Yang kedua, hati terbuka ke alam ma'rifat. Hati terbuka untuk menghadapkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sifat-sifat yang buruk, yakni yang rendah, iaitu contoh yang didatangkan oleh Syekh, seperti hasud, hasad lah ni bahasa Arab, salah. Iri hati, dengki, tiga-tiga ni auto dia je belaka. Hasad, iri hati, dengki. Sombong, mengadu domba, ngacung. Jadi ngacung ni, merampok dan gila pangkat, sangat cinta pada dunia dan tamak rakus dan lain-lain sebagainya. Capu, contoh yang diberikan oleh yang mensyarahkan kalam hikmah ni, ia capu, hak zahir dengan batin sekali. Tapi kalau kita nak jelaskan yang batin itu segala sifat yang buruk, seperti hasadnya, sombongnya, takaburnya itu, cinta dunianya, gila pangkatnya dan macam-macam lagi tu, buruk sangkanya. Ini ehwal-ehwal hati yang buruk. Kewujudan yang disebutkan ini, yang dicontohkan ini, ibu-ibu saja ni, ibu. Hasad, sombong, gila dunia. Ni ibu-ibu belaka.
Ibu air. Orang baca air tahulah ibu air hok tahu tu. Ada ni ibu-ibu saja. Maka sebab itulah kalau ada orang mendakwa sebagai seorang sufi, ibu-ibu ni banyak sekarang dalam hati dia. Penyakit berat. Ni ibu saja ni. Maka sangat malang kalau ada orang yang digelar sebagai sufi atau menggelarkan diri sebagai sufi, tapi ada belakang ni ibu-ibu ni berat nanam. Bukan lagi sufi, tapi saya kata tadi tu sapi. Bukan sufi. Beza. Ini ibu. Dan dari sifat-sifat buruk ini dicampur belaka tadi tu, sifat yang zahir dan sifat yang batin campur. Daripada hak yang disebut tadi tu akan berpecah lagi. Dan dari sifat-sifat buruk ini akan timbul cabang-cabangnya pecah. Baca air. Taklah masa gebang sana, tapi kalau atas tadi berat masa gebang tu. Tak luluh. Maka sebab itulah jangan mudah-mudah seorang tu nak dakwa sufi, orang boleh ukur ni. Sebab tu sufi-sufi dulu dikenali, bukan memperkenalkan diri. Dia dikenali, dia dimuliakan, bukan memuliakan diri sendiri. Tidak. Terbalik dengan sama kita ni. Sama kita ni elang-elang beradung, sukanya dikenali sebagai sufi. Masya Allah, jauh kena. Tradisi ini sifat yang berlawan dengan tradisi kesufian. Seorang sufi dimuliakan, orang tengok secara naluri orang mulia. Kalau ada orang dah berahir, ada sekenat, ada 2-3 kerak, jenis hati tak sihat tu dah berahir. Rata-rata orang akan suka dengan perbuatannya. Secara naluri, bukan saja dihormati oleh manusia yang jujur, tapi juga sampai ke tahap binatang-binatang pun memberi pengiktirafan. Dalam sejarah ahli sufi banyak. Yang berupa permusuhan ni, cabang-cabang daripada sifat-sifat tadi ni timbul ni, permusuhan, adawah. Sebab itu sufi yang jujur lebih banyak bersifat pemaaf dan mengabaikan. Ini sufi yang jujur. Ni kalau 20 tahun ingat lagi masalah dengan orang ni, berat sufi gini. 20 tahun ingat lagi, dah habis lagi luka. Masya Allah, sufi mana gini. Sufi yang jujur, esok ya ada masalah, bukan tak ada masalah. Sufi ni macam orang lain juga, ada silap, tapi mudah dilupakan. Tasamu, pemaaf, mudah melupakan, diabaikan gitu je, tak cerah. Tapi kalau sampai bertahun-tahun tak hilang lagi paruh ni, berat dan sufi gini. Na'udzubillahi min zalik. Sebab itu berhati-hati, jangan mudah kita menunjukkan dia. Orang ukur kita, kita boleh tunjuk macam-macam, label itulah, label ni lah, elang situ lah, elang sini, tapi kenyataannya orang ukur. Pakat ni kita tak takut diri. Zaman ni tak tahu lah, takut orang tepuh di kedai aku. Nak pakat tu, pakat ni tang seri ke, jenis seri banyak-banyak tu, tepuh banyak kedai tu. Takut sendiri. Zaman learning, zaman dulu tidak. Gelaran-gelaran yang diberikan kepada awliya dulu, seperti Syamdukut Al-Ghawsul Azam, orang beri, orang mengiktiraf. Dia sendiri pun tak ada apa satu. Sultanul Awliya dan macam-macam lagi. Ulama-ulama besar dulu, sama ada ulama syariah ke ataupun ulama tasawuf, digelar orang. Tawusul ulama, gelaran Junaid dan sebagainya lagi lah. Sultanul ulama Syekh Izzuddin, orang gelar, orang beri kerana kehebatan dia. Beza zaman sekarang ni. Zaman sekarang banyak akak ikut dengan zaman dulu. Tak tahu lah supi bakar benda, tak tahu benda ni. Bakar benda kita tak tahu, Wallahu'alam. Tapi watak-watak ini mencemarkan dunia sufi, mencemarkan. Sebab itu Al-Ghazali ni, zaman Ghazali ni, kata Ghazali, aku tengok
ahli-ahli sufi yang jujur mula menyisihkan diri daripada orang agama. Sebab apa kata Ghazali? Kerana melihat zaman terlalu banyak pendakwa-pendakwanya, sehingga yang jujur ni malah basi. Banyak sangat pendakwa-pendakwa. Dakwa apa tadi lah? Dakwa tak saja orang ni dakwa bukan saja. Kemasyhuran bukan sia-sia, boleh dimanfaatkan untuk kepentingan duniawinya. Seperti orang faham lah, orang meniaga tahulah benda ni. Sebab apa perlu orang tahu barang-barang tu? Kerana manfaat keuntungannya. Maka demikian juga orang bukan niaga dengan barang saja, dengan agama pun boleh diniagakan macam-macam. Kerana dengan kemasyhuran manusia boleh meraih bermacam-macam perkara keuntungan. Tapi ini jiwa yang sangat tidak jujur. Na'udzubillahi min zalik. Yang berupa permusuhan, kebencian, merendah terhadap orang lain, meremehkan orang lain. Orang lain komar belaka. Orang ni komar. Cik tak ada berusaha molek, komar belaka. Berat sungguh sepi macam kini. Sebab itu kata Syekh Abdul Wahab Sya'rani, dari segi sufinya, apabila seseorang arif itu menjadi seorang arif, semakin mendalam kearifannya, semakin kerdil rasa dirinya. Bandingannya guanya macam katu bila digigarapi, apa yang akan terjadi? Kau besar katu tu ke mana? Acur dia, acur. Katu tu dia kat ngapi tu ke jadi kau besar macam orang bang tu. Kau kasar katu ada macam tu? Tak ada, hancur dia. Maka demikianlah jiwa ini bila menghadap kepada Allah, hilang serba-serbi, tak ada bersatu. Jadi kalau ada si sufi membanggakan diri, ni sipir lain yang pakai, ni pakai sipir lain, na'udzubillahi min zalik. Tak tahu sipir mana, aku imang gigi pakai buah-buah tu. Salah gigi. Kau kira itu mabuk. Tupi nanti jam lain. Na'udzubillahi min zalik. Merendah dirinya, apatah lagi memperemehkan orang. Tapi kalau yang salah, yang nyata kesalahannya disalahkan, itu bukan berarti meremehkan. Tidak, itu menyalahkan, itu tugas syariat. Yang salah khabar ni salah, memang salah. Kita tak perendah, kita menyatakan itu tugas syariat. Tapi ni orang lain, tak ada, tak siapa belaka ni, tak apa belaka ni. Tak rock belaka ni, tak jadi belaka ni. Riak-riak itu kadang-kadang tidak perasan. Ni orang yang belajar ilmu kadang tidak perasan. Tidak perasan ia khabar mudah, dia membuka keadaan sebenar. Ni sebab tu dalam dunia tasawuf, orang yang arif billah ni mesti percakapan dia faham tu. Berapa orang ni cakapan dia nampak dah riak cakap tu. Sebab apa? Lisan ini terjemahanul jinan. Lidah kita berterjemah kepada hati. Payah nak tutup, bocor. Kalau kok dada ni memang tak tubik, tapi kok lidah ni memangnya tubik. Dia tubik. Terjemahan, penterjemah. Sebab tu bicara orang arif billah lain dengan bicara orang yang bohong ini berbeza. Berbeza. Menghina orang miskin, orang yang rendah martabat dihina, diperendahkan. Bermuka-muka, yakni lain di depannya, belakangnya lain ditunjukkan. Banyak ni mana gini ni. Na'udzubillahi min zalik lah. Sampai dada, pendek pandangan, sempit. Sempit apa? Sebab hati tidak diterangi dengan nurul ma'rifah. Sempit.
Kita rasa hidup kita ni bila ada masalah saya rasa macam hidup kita ni bila ada masalah rasa macam seluruh hidup kita hancur. Sebab apa? Atas masalah, padahal berambok lagi, dunia ni luah lagi. Sebab apa? Sempit dada. Kenapa sempit dada? Hati yang kelam dan tidak disinari dengan nurul ma'rifah. Rasa sempit sama, susah sama. Padahal orang ni susah lagi, tapi tak rasa susah pun. Apa? Jadi oleh kerana waktu yang terhad, selama dekatnya waktu Isya dan sampai syarat dia adalah kita bertisahkan ini dulu dan kita akan sambung pada minggu-minggu yang akan datang. Aku qauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.